buat masa ni kita tak tutup lah pasal saya ingat benda ni dalam terkawal lah pasal kita punya kontraktor pun dah mai untuk buang bumbung-bumbung ni. Cuma untuk bahagian repair nanti kita akan serah pada badan pengurusan bersama bangunan NTC lah. Dia tak membabitkan apa-apa kenderaan tu? Kalau ikut tadi tak ada kena kenderaan lah, kecuali ada satu sikit je lah kena bumper kan, sebuah yang serpihan yang jatuh kat bawah pun tak kena public lah, tak kena orang awam.